Alhamdulillah bertemu semula kita di rancangan Rampai Pagi Inspirasi Pagi Audio Bagi. Bis kita mungkin baru saja mengikuti kami. Terima kasih kami ucapkan di atas kesetiaannya. Diharapkan bis kita terus-terusan menyokong kami di Rampai Pagi. Mungkin bis kita sedang menikmati jamuan sarapan pagi atau sebagainya. Apakah menu pilihan bis kita? Diharapkan pilihan-pilihan tersebut memberikan energi yang cukup untuk kita ini menjalankan sisa baki tahun 2025 ini yang bakal saja menutup tirainya. Ya, tepat sekali ya, Nisa ya. Dan juga mungkin sahaja ada antara kita ketika ini memikirkan apa yang hendak dilakukan ataupun dibuat dengan barang-barang yang tidak digunakan lagi. Betul. Ataupun kalau kita ni melihat trend ketika ini, pre-love. Mungkin ada yang menjual ataupun sebagainya. Jadi ini akan kita ditanyakan ya, bersama dengan pakar kewangan kita yang telah pun berada di studio Emas TV pada pagi ini. Itu bersama dengan Yang Mulia Puan Afiza Osini, pakar kewangan kita akan memperkatakan mengenai dengan menjana pendapatan dari barang yang tidak digunakan. Jadi kita bersama dengan Puan Afiza. Selamat pagi. Selamat pagi. Apa khabar? Kabar baik. Apa keadaan cuaca di luar tadi? Mendung lah, hujan. Nyaman lah. Oh, nyaman. Udara Tidur. bekerja. Bukan bekerja. Ya, biasanya kan Puan Afiza, Ya. hujung tahun ni orang sering melakukan spring cleaning walaupun masa ni bukan musim spring. Musim sama berpanjangan ni dengan Brunei, tapi pastinya dengan membersih-bersih itu mereka mengumpulkan pelbagai barang-barang gunaan lah tu yang dapat dijual semula ataupun diberikan kepada orang lain. Jadi berketepatanlah dengan topik yang bakal dibawakan pada hari ini ya, menjana pendapatan dari barang alda yang tidak digunakan. Mungkin dapat dibahaskan sedikit Puan, silakan. Ya, so menjelang tahun baru, pasal biasanya saya buat macam mana akan membajet, men-set maklumat. So kalian ni sebab saya sendiri membuat orang spring cleaning. Ia memang masa yang sesuai untuk reset rumah ketani kan. Betul. Jadi daripada ketani sekadar just membuang barang itu ataupun ada menyimpan di store sampai berhabuk, baik ketani tukarkan ia menjadi wang tunai. Bukan saja yang membersihkan ruang ketani, tapi memberi ketani duit tambahan untuk tahun baru. Jadi di sini hari ini saya akan membincangkan beberapa cara dan strategi untuk menjana pendapatan dari barang yang indah digunakan lah, di mana akan dibahagikan mengikut kategori dan pendekatannya. Iya, betul sekali ya. Jadi barang brief ini sebenarnya adalah memberi peluang kedua ya kepada sesuatu yang masih lagi bernilai, dan dengan barang yang masih lagi dalam keadaan yang baik dan sempurna ini, rasanya ini merupakan salah satu cara kita ya untuk mendapatkan pendapatan tambahannya bagi kehidupan kita. Jadi seterusnya ini sebagai permulaan, mungkin boleh dikongsikan kepada penonton kita bagaimana cara-cara untuk menjana wang. Itu bukan sekadar menjual ni. Silakan Puan. So ketani selalunya lah barang yang rosak ni ia bernilai lebih tinggi kalau ketani menjual mengikut ia komponen berbanding dijual secara keseluruhan. Okay, so seperti macam barang elektronik yang rusak. Jika ada laptop kah ataupun desktop kah ataupun blender kah biasanya kalau ketani lihat ia di social media kadang-kadang ada orang yang mencari benda-benda ia punya orang pepat ni. Betul? Sebab kalau ketani macam ini rusak sudah buang dia. Ketani dah tahu rupanya ada barang macam yang di dalam atau motherboardnya ke apakah yang dapat ketani jual balik. Walaupun indah banyak, tapi at least ketani mendapatkan sedikit sebanyak duit lah dari sana. And then macam alat pengganti perkakas pengisar mahal ania biasanya kadang-kadang orang macam masa menyuci dia punya atau terlapas pacar tapi ketani ada benda tu masa dan orang yang suka pakai tu kalau ketani bagi tahu di laman sosial ke apa macam ketani promosikan mungkin ada seseorang yang akan macam aku mau lihat ia jualan murah lagi. Betul. Ya walaupun macam ketani jual RM5 RM10 at least ada balik duit itu daripada nada lah dari sana. Dan yang kedua adalah jualan niche ataupun dari segi pasaran adalah memuat naik semua barang di media sosial di mana pembeli mencari barang-barang yang mudah macam sekiranya macam buku.
ataupun baju-baju formal ataupun baju perkahwinan sama barang koleksi lah. So macam buku ni macam kadang-kadang ada orang sudah membaca sekali, ketani dah baca lagi. And then ketani kumpulkan di macam ia berhabuk sejadian atau. So maybe ketani boleh agak ke laman sosial di mana penggemar-penggemar buku ada di dalam sana. Mungkin lagipun ia macam kira pre-love, barang pre-love kan. Betul. So diorang akan melihat ani lagi murah daripada apa yang ku dapat bali dari kedai yang sebenar. So sama kalau buku-buku yang paling rare kalau kita ni jual, memang penggemarnya sendiri akan macam aku willing to beli buku ni as original ataupun kalau indah pun macam 80% daripada original price apa. So dari sana ketani dapat menjana duit. Itu yang pasal macam selalunya ketani barang-barangan ni sian berhabuk dalam almari kan apa tu. Dan yang ketiga, yang ini kalau ketani mempunyai barang bernilai macam beg tangan berjenama, kot premium apa, tapi ketani dia suka kan mempamerkan apa, ketani boleh ke kedai consign di mana diorang ni yang menjualkan untuk kita ni. Ada beberapa kedai-kedai yang menjual tu macam kadang-kadang yang diorang minta 50%, 50 ataupun 60, 40% daripada apa yang diorang jual lah. So daripada ketani macam mikirkan payah-payah mencari siapa penjual pembeli, at least orang yang suka membeli barang-barang yang mewah ni, diorang akan mengaga tempat ni dan harus membeli deno yang ni memang genuine lah macam. And then platform-platform itu memang banyak di luar sana yang boleh ketani macam ni orang indah payah lah untuk ketani sendiri yang mempromosikan benda tu lah. Jadi itu antara cara-caranya Dato' Puan untuk menjana wang. Jadi bukan sekadar menjual, tapi memang sukalah yang Puan katakan tadi. Sebab saya dapat relate sebetulnya. Beberapa minggu lepas mesin pengisap saya rosak. Tapi motornya baik masih, cuma di atasnya tu untuk mengisarnya rosak. Jadi saya macam sayang ni untuk dibuang sebab motornya masih baik. Tetapi untuk mencarinya di kedai, tidak lagi ada dijual mungkin. Jadi mungkinlah order di luar sana, salah bertanya. Mungkin order kita dapat berjual, mengapa tidak kan? Itulah ya. Jadi penting juga ni untuk kita mengetahui bersama, kadang-kadang ada barang yang tidak lagi baik digunakan tapi mungkin diperlukan oleh seseorang. Jadi kenapa kita dijual secara ni part by part, compartment-ya. Jadi ni apuannya telah Puan jelaskannya antara kaedah-kaedah ya untuk kita ni menjual ya barangan kita ni. Jadi bagaimana mengendalikan nilai sentimen dan juga kos terbenam ini? Ini bagian ini yang paling payah lah. Pasal kadang-kadang kita ni bukan saja membuang objek, kita ni rasa seperti membuang memori atau anulah macam nangakun silap membeli ni pasal buying on impulse. Selalu So ada 4 cara yang saya bawakan hari ini. Yang pertama adalah reality cost terbenam. So ini sekiranya macam perasaan kita ni especially ni saya sendiri pun ada juga macam saya belanjakan 300 untuk penapis udara pasal dari pandemik sebelum ni kan membeli. Dan macam kadang-kadang hanya menggunakan 2 kali atau masa pandemik itu saja digunakan. Sekarang ni dah ada on lagi. Tapi macam ketania macam ku beli 300 kan ku jual paling-paling pernah macam orang bali 90 ataupun 50 rugi macam tu. So bila kita ni fikir rugi itu berhabuk di ujung itu. Tapi pasal kenyataannya kita ni sudah hilang duit 301, sebaik saja kita ni membali. We call this assets depreciation lah. So kalau kita ni menyimpan mesin ni, ia indahkan mengembalikan duit ketani. So ia hanya akan menduduki ruang di rumah ketani sahaja.
Jadi menjualnya dengan harga 90 bermakna petani akan mendapat 90 daripada petani mendapat kosong. Betul. Dan mesin yang berhabuk ataupun kadang-kadang pasal batas sudah petani nak pakai apa rusak, sayang. Ini Jadi kalau makin, petani kan kejadian itu. Kali kiranya petani kan menjual spare partnya lagi dia murah. So baik tah petani kalau macam memang benda ni petani dah pakai jual tah lah. Betul sekali. Dan yang kedua, petani boleh buat kaedah foto dan cerita, foto and story method lah. Jadi pasal banyaknya menyimpan barang kerana takut melupakan memori yang terikat. Ini especially parents. Macam stroller, basikal, baju-baju damit durang. Yang macam ada memorinya apanya macam. Jadi kalau petani kalau rasa payah kan melepaskan, petani boleh ambil gambar dengan baju-baju tersebut. Lagipun itu kira petani akan menyimpan dan ia secara digital kan, digital trail lah. So dengan ini petani dapat menyimpan memori tapi physically petani boleh menjual objek itu sudah. Pasal untuk orang lah menggunakan. Pasal ni ia tani yang ketiga. Yang ketiga ni macam petani mesti ubahkan pikiran petani daripada petani kehilangan ni berangannya. Tapi benarnya petani memberikannya ke arah orang yang lebih menggunakan. Seperti baju-baju ni mungkin petani jual RM1 kah, RM2 kah saja ke arah orang daripada kan walaupun kualitinya masih baik apa tu. Tapi macam ni orang daripada berhabuk di rumah ada orang kan memakai baju itu, especially juga baju-baju di almari yang yang size-nya kecil. And then kalau petani menjualnya arah orang yang lebih menggunakannya, mungkin ada yang baru ada anak ataupun macam orang sekiranya macam kot paling banyak di rumah saya sendiri. Size-nya macam terlampau kecil apa kan. Jadi dilepaskan, macam dijual lah macam maybe murah, RM20 apa. At least kota tu dapat digunakan untuk orang ni sama ada ya graduasi kan ataupun temu janji pertama diorang. So at least we pass the joy on lah diorang. Betul sekali. And then kegunaan macam baju tu indah rusak macam tu saja di almari. And then petani pun mendapat duit dari sini. Jadi sanalah kan Puan, mungkin ada yang ingin diterangkan lagi dalam itu. Yang last kali, yang ini saya panggil kotak kuarantin. So biasanya ni saya akan pakai kalau barang-barang yang I buy impulsively. Simpannya dalam kotak. And then cuba lihat, masukkan dalam kotak, petani lekatkan dengan pita pelekat. Petani tulis tarikh hari ini dan buka tarikh hari ini macam 6 bulan kemudian adakah petani akan membuka kotak ini ke indah. Jika petani indah membuka kotak ini sebelum macam selepas tarikhnya limpasan ini pun ada. Jadi kalau boleh kotak ini boleh tak petani jual dari segi blind box siapa mau contohnya. Tanpa membuka tanpa membuka macam satu persatu macam petani diingat sudah apa barang ini artinya indah petani menggunakan banyaklah. So dengan ini petani pun dapat membuktikan kepada diri petani bahawa petani indah memerlukan barang ini. Again the concept ini is to generate duit lah. So kira barang-barang yang petani indah gunakan indah dipakai lagi. So at least dapat menjana duit dari sini. Jadi soalan ini lebih lebih menumpukan terhadap set minda kita ni cara kita ni melihat nilai akan sesuatu barang tersebut. Jadi bagi Puan, bagi Nisa bila mendengar tadi apa yang Puan jelaskan, cara untuk kita ni mengapresiasi sesuatu barang itu daripada ia tersorok, berhabuk, lebih baik kita berikan ia peluang kedua, berikan orang lain dengan cara kita ni mungkin bersedekah ataupun berjual.
pada orang yang lebih memerlukan lah, walaupun tidak banyak kan ataupun harga yang diberikan itu, kita masih juga kita dalam topik menjana pendapatan ni kan, dan jangan kita lihat harga yang awal tu pasal memang kira hangus sudah harga awal tu. Memang hangus sudah. The moment ketani Bali, tangan ketani memang dia punya nilai harganya memang kurang sudahlah. Ya, betul sekali ya. Jadi apatah lagi kalau barang itu kita ni sering gunakan, memang ya harganya akan walaupun harganya itu tidak balik semula dengan harga kita ni Bali, tapi sekurang-kurangnya ada kita ni dapatkan beroleh sesuatu ya. Dan seterusnya ni puannya, mungkin boleh puan kongsikan kepada penonton kita membuat ringkasan apa yang telah pun dibincangkan pada hari ini. Okay, so kita ni jangan lihat timbunan barang ni sebagai perkara yang pernah aku sayang, jadi aku nak mau melepaskan. Kita ni lihat ia sebagai dana percutian ataupun simpanan kecemasan. Jadi kita ni menjual masa lalu itu untuk membiayai masa depan. Cukup mendalam ya kata-kata hikmah. Sekarang saya rekod. Tapi itulah ya, dalam kita ni menjual ini, pastikan jual ya, walaupun entah barang itu mungkin ada nilai sentimental yang tinggi untuk kita, tapi kita ni perlu lepaskan jual dan juga dan ini rasanya dapat menjana pendapatan kita ya menerusi barang yang telah pun terpakai ya. Dan seperti yang Puan katakan tadi, kalau rasanya sayang, kan ada rasa sentimental kan, simpannya dalam kotak kuarantin tu. Mana tahu dalam 6 bulan tadi lupa rupanya indah sayang. Indah sayang. So kita ni jangan buka. Jangan buka. Kotak tu jangan dibuka. Pasal kalau dibuka, sayang. Macam ada balik. Jangan dilihat. Jangan dilihat. So macam ia dalam menutup, dengan kotak-kotak tu jual. Betul sekali. Jadi itu untuk memudahkanlah urusan kita untuk melepaskan apa lagi yang kita ni indah dapat pakai. Mungkin pada suatu ketika dahulu kita ni sayang, tapi pada ketika ini tidak lagi guna. Maklumlah kita ni sentiasa berjalan dengan seiring dengan zaman. Jadi daripadanya berhabuk, daripadanya tidak digunakan, jual. Tepat sekali ya. Jadi Auda, barang yang terpakai ini yang tidak lagi digunakan adalah merupakan cara yang bijak, iaitu dengan kita ni menjual kembali barang tersebut dan juga ya selain daripada mendapat menjana pendapatan, ia juga mengurangkan pembaziran barang yang masih elok dapat memberi nilai baharu kepada orang lain ya, dan modal rendah, risiko kecil, tetap mampu nambah pendapatan secara konsisten ya. Baik. Baik Puan, mungkin ada kata-kata terakhir yang ingin dikongsikan. Kata-kata terakhir adalah saya harap dari sini Ketani akan go and cari barang-barang ini, simpan dalam kotak. Kalau ini pun macam Ketani carilah dengan cara-cara yang saya sudah sebut tadi. Supaya macam at least kalau indah dari bonus sendiri, dari kerajaan, kita create our own bonus sendiri lah. Mungkin dapat buat atau untuk staycation ke, pakai duit atau sama soon raya. So atau boleh jadi dana untuk ketani raya apa juga. So it's a good time lah untuk ketani membersihkan rumah juga. Macam maybe ada niatkan membeli perabot baru ke apa. Ketani lihat dulu. Mungkin benda-benda yang small-small ini boleh mensponsor ketani punya sofa baru nyurang ataupun siapa tahu kan TV baru nyurang. So dari sana ketani kira duit atau ketani pusing ke ide simpanan ke atau pulanglah untuk ketani sendiri macam mana ketani kan arrange duit ketani. Betul, menjana pendapatan dari barang Auda yang tidak digunakan bersama dengan Puan Afizah Osili. Topik kita pada pagi ini cukup memberikan inspirasi sekali dan kami harapkan kita di luar sana juga dapat bersama-sama lah menimbang-nimbang atau memikirkan apa yang bisa untuk dilakukan dengan barang-barang terpakai ataupun barang-barang kita ni yang sudah lama tidak dipakai. Baik, Ibu terima kasih ucapkan Puan Afizah. Kita akan berjumpa di lain kesempatan lagi dengan topik yang mungkin lebih menarik lagi. Lebih selepas ini nanti, insya-Allah. Baik, selamat tinggal. Selamat tinggal.